Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada malam ini untuk kisah 9 suku malam. Ya. Yeah. Uh, rancangan yang uh, ke udara setiap hari. Ya, yeah. uh, Dr. Noraini apa khabar? Alhamdulillah dapat bersama kita pada malam ini dari Johor Bahru ya yeah. dengan dengan jelas. Uh, okay, so bertemu kita lagi sekali pada kisah 9 suku malam. Ai uh, yang mana di apa di yang mana uh, ke udara setiap malam ya daripada Isnin hingga Jumaat yang mana kita akan berkongsi penceritaan-penceritaan yang kami uh, di Mai Pusaka lalui sendiri ya yang mana kami tolong selesaikan jika ada masalah-masalah dan dari segi uh, urus pusaka ataupun rancang harta. Okey, jadi untuk malam ini uh, saya ingin menceritakan mengenai kisah lembu. Ya yeah, dari ta dari tajuk saya tu pun dah tahu kan lembu uh, pusaka lembu dipersoalkan. Ya yeah? uh, ramai yang uh, terlepas pandang mengenai ini pusaka lembu ni atau atau kadang-kadang kita panggil lembu lembu pusaka. Kisah ni berlaku di Melaka ya yeah? dah lama jugaklah dalam 4 tak 4 atau 5 tahun yang lepas. Uh, maaf mungkin no dalam 3 tahunlah saya ingat 3 tahun yang lepas di Melaka. Ya yeah? Uh, kami berjumpa dengan seorang uh, wanita ni Di salah satu uh, taklimat yang kami sering adakan ya, Yang mana itu adalah salah satu khidmat uh, Kemasyarakatan yang kami adakan Sama ada taklimat-taklimat di masjid Di surau atau di pejabat, di sekolah Jadi kami telah didatangi uh, oleh seorang wanita Yang menceritakan kisah pusaka ayahnya Yang termasuk Uh, pada asalnya beberapa ekor lembu Yang sekarang telah menjadi beratus-ratus lembu yeah? uh, Jadi uh, dia ceritanya uh, uh, Semasa arwah ayahnya masih hidup uh, Arwah ayahnya telah uh, mula membela tiga ekor lembu Bersama dengan abang dia yeah? Mereka ni tiga beradik Seorang abang dan dua adik perempuan Adik-beradik perempuan lah. So, masa ayahnya masih hidup, dia telah mula membelah uh, tiga ekor lembu dengan abangnya. Okay. Uh, dalam masa beberapa tahun selepas mereka mula membelah lembu di atas tanah ayah ni tadi, ayah dia meninggal dunia. Semasa ayah tu meninggal dunia, ada uh, terdapat lebih kurang dalam tujuh ekor lembu. Ya, yes, semasa ayah dia meninggal, tujuh ekor lembu. Jadi uh, apabila ayah dia meninggal uh, Si abang ni pun teruslah membela lembu tu ya. Sebab masa tu adik dia yang perempuan Dua orang ni masih kecil So adik ni pun diamkanlah Biarlah abang dia melekan lembu Lembu peninggalan ya? Lembu peninggalan ayahnya Sebanyak tujuh ekor yang dibela di atas tanah pusaka ayahnya Sebab ayah dah meninggal masa tu So uh, si abang ni pun belalah lembu uh, Dan... Uh, boleh dikatakan agak berjaya dan banyaklah lembu tu yang telah dijual sehinggalah lebih kurang lepas 10 tahun ya lepas 10 tahun si abang ni uh, membelah dan menjual lembu-lembu tersebut ya yang beranak pinak sehingga jadi beratus ekor si adik perempuan dua orang ni pun bertambah besar dah jadi dewasa dah jadi dewasa so dia hanya memandang dan bercakap belakang Okey, dua beradik ni cakap belakang dia mengatakan, "Eh, abang tu selalu jual lembu, tapi kita tak dapat pun hasil apa-apa. Itu kan peninggalan ayah dulu." Yang abang ni pun buat tak tahu je dia jual lembu aa, dari hasil jualan lembu tu lah Dia besarkan anak-anak dia ya Besarkan anak-anak dia, kasih makan Dia beranggapan Lembu tu adalah hak dia, betul ke? Itu peninggalan ayah ya Peninggalan ayah selama lebih daripada 10 tahun Jadi yang dua beradik yang dah besar ni bercakap dan um, dia uh, sehinggalah mereka berjumpa kami so bertanya uh, apakah hukumnya si abang ni tadi memakan uh, hasil lembu daripada peninggalan ayah ni tadi Okay, dari segi hukumnya apa yang ditinggal oleh ayahnya tadi itu adalah pusaka memang si abang ni yang membela lembu tu tetapi dari hukumnya si abang ini dia sama macam kita meninggalkan perniagaan eh? kalau kita meninggalkan perniagaan perniagaan itu pun adalah pusaka sama ya yeah? jadinya si abang ni tadi terus membeli lembu itu dan uh, mengambil hasilnya tanpa memberi kepada adik-beradik dua orang ni yang juga adalah waris farid ayah uh, arwah ayahnya tadi jadi uh, selepas mereka berjumpa kami kami pun uh, dapat pen penceritaan yang uh, kata apa uh, cerita apa yang berlaku kami pun buat temu janji untuk berjumpa dengan tiga beradik ni Ya, si abang dua orang, si abang seorang dengan dua dua adik beradik perempuan ni lah. Adik beradik perempuan ni pernah lah cakap dengan abang ni tapi mereka telah dimarah marah. Dia kata, "Ini apa aku bela dengan ayah, ayah dah tak ada, aku apa punyalah." Oh, ya dia cakap macam tu. Jadi mereka dah kata apa dah bermasa-masa mukalah. So bila kami nak jumpa tu memang agak tegang lah. Okay, agak tegang kami jumpa di Melaka. Agak tegang juga keadaan di masa tu. Jadi uh, bila kami bercakap beritahu abang ni tadi uh, tuan tuan uh, boleh ambil upah bela lembu tu tetapi hasil jualan bela lembu tu hendaklah dibahagi-bagikan mengikut persetujuan waris jika ada lagi waris lain contohnya dalam kisah, uh, dalam, dalam hal ni dua adik-beradik perempuan tu jadi hasilnya tu hendaklah dibagi kepada juga ada uh, adik-beradik perempuan ni pembahagiannya ikut persetujuan waris. Kalau tak ada persetujuan waris, maknanya ikut sajalah faraid. Ya. Dan saya kami beritahu tuan boleh ambil upah jaga lembu ni. Tak ada masalah. Okey, selepas tolak upah, okey, bakinya itu adalah hasil uh, adalah hendaklah dibagikan mengikut faraid. Jadi selepas bertegang urat macam-macamlah alasan itu, alasan ini diberikan bagaimana alasan pun dibagi, still masih uh, pusaka. Ya masih pusaka. Jadinya uh, kami mengambil uh, dis, okay, kami telah memberi beberapa cadangan dan uh, salah satu cadangan yang diterima pakai oleh semua orang adalah si abang ni boleh um, uh, kita meminta kebenaran daripada uh, adik beradik perempuan ni boleh tak si abang ni ambil uh, apa uh, lembu tu yang ada beratus ekor tu bersama tanah di mana dia membeli lembu tu dan pusaka lain milik arwah ayahnya ni tadi okey akan diberikan kepada uh, adik-beradik perempuan dia orang ni maknanya si uh, abang ni terpaksa lepaskan hak uh, kepada pusaka-pusaka atau tanah-tanah yang lain milik arwah ayahnya dan adik-beradik perempuan ni lepas hak terhadap lembu dan juga uh, tanah di mana lembu tu dibela alhamdulillah ya kami uh, dengan sebaik mungkin Ingin berlaku adil terhadap semua orang tetapi mestilah dipersetujui oleh semua orang ya. Di mana uh, perbincangan itu adalah penting. Kami tidak memihak ke mana-mana pihak yang kami uh, cuba selesaikan adalah uh, untuk memastikan pusaka arwah ayah ni diselesaikan dengan secepat mungkin. Tiada siapa termakan harta batil. Bayangkan ya, abang ni tadi memberi anak isteri dia makan menggunakan hasil lembu yang ada hak orang lain. Jadi, di situ kami telah meminta juga adik-beradik perempuan ni tadi menghalalkan apa yang abang dia telah ambil. Takkan kita nak tengok abang kita apa-apa uh, terseksa di neraka, ya. Yeah, terseksa di neraka uh, disebabkan mak, uh, makan harta haram daripada hasil jualan lembu ni tadi. So, Alhamdulillah, uh, adik-beradik perempuan dua orang ni pun menghalalkan uh, apa, apa yang telah diambil abang ni tadi. Dan kami juga ada juga lah nasihatkan abang ni kalau boleh, uh, kalau kata apa sedekahkanlah sedikit uh, hasil uh, lembu tu kepada adik beradik dua orang perempuan ni. Jadinya si abang ni tadi telah melepaskan hak terhadap tanah uh, tanah pusaka arwah ayahnya yang lain dan uh, yang uh, adik beradik dua orang perempuan ni telah melepaskan hak terhadap lembu lembu dan juga uh, tanah di mana lembu tu dia bela. Jika sebelum ini mereka bermasa muka Selepas perbincangan Alhamdulillah Mereka telah mencapai kata muafakat Dan urus pusaka pun dijalankan Okay So uh, orang kata apa Ia berakhir dengan baik Tapi jika tiada uh, Jika pusaka tidak memainkan peranan di situ Kami pun uh, Tak tahulah apa yang berlaku pada uh, si abang ni Berterusan lah Memakan uh, harta, harta batil ya Harta haram Berterusan Ya, fikirkanlah. Ya kalau kami tidak masuk campur uh, dengan uh, untuk mencapai kata sepakat, bayangkanlah apa berlaku dan kami anggap ini adalah rezeki mereka berjumpa dengan kami untuk kami selesaikan masalah pusaka si, si ayah ni tadi dan kami doakan semoga si ayah ni tadi aman di sana. Okeylah. So malam ini itulah pencitaan saya. Walaubagaimanapun, bila kita sebut pasal lembu ni, okey. Tak lama lagi Hari Raya korban kan? Jadi bila hari raya korban bayangkan betapa sibuknya si abang ni tadi ya menjual-jual lembu untuk uh, apa kata apa ibadah korban ibadah korban yang mana kita lakukan semasa hari raya korban okey pada tahun uh, sekarang ni covid uh, pandemik covid 19 masih tidak lagi berakhir uh, seperti tahun lepas uh, uh, tiada uh, tiada penyembelihan, penyembelihan boleh dilakukan selain daripada di pusat-pusat penyembelihan untuk uh, korban ya untuk korban tetapi memanglah kita dapati ada juga lah beberapa uh, kata apa beberapa insiden di mana uh, orang ramai ya cuba-cuba sembelih sendiri belakang rumah ya tapi ialah kalau boleh cubalah elakkan kita nak membuat kerja kerja yang halal janganlah diharamkan dengan cara yang tidak betul Ya kita nak bersedekah kita buatlah cara yang betul. Okey. Jadinya apabila kita uh, apabila kerja-kerja uh, ataupun uh, uh, ya kerja-kerja penyembelihan untuk ibadah korban ni terhad ya. Terhad yang mana hanya boleh dilakukan di pusat penyembelihan. Uh, ramai di antara kita atau okay, ramai di antara orang Islam di Malaysia telah beralih tempat untuk melakukan korban. Yang mana mereka melakukan korban di Mekah di India, di Cambodia dan beberapa tempat yang lain. Kalau sebelum ini, jika tiada uh, COVID, uh, pandemik COVID 19, saya sendiri pun, pen, okay, saya sendiri pun selalu uh, menjalankan ibadah korban di tempat-tempat yang saya sebut tadi, okay. Tetapi memandangkan apabila ada COVID 19 ini, semua orang dah balik tempat. Apa jadi kepada uh, rakyat Islam yang uh, fakir di Malaysia ya? Adakah mereka tak perlukan daging korban tu? Apa menampak anda semua. Mereka selalunya mereka akan orang kata apa menanti-nanti hari raya korban ni sebab mereka tahu masa lah banyak dapat daging korban. Ya anak rumah-rumah anak yatim, rumah asnaf, fakir-fakir miskin. Mereka nantikan sangat hari korban. Tapi jika semua orang telah berada tempat untuk melakukan korban ke negara-negara lain, apa yang tinggal untuk mereka? Memang ada, masih ada lah yang melakukan di Malaysia tetapi sangat sedikit. Sangat sedikit Tapi jadinya saya harap Kalau boleh kita Janganlah uh, Kera Apa kata apa Kera di hutan disusukan Anak di rumah mati kelaparan Ya yeah? Memang betul Bagus kalau kita uh, Buat ibadah korban Di tempat negara-negara Yang miskin uh, Ya yeah? Yang memerlukan Tapi kita sendiri Rakyat Malaysia sendiri pun memerlukan Ya yeah, sekarang ini Ramai orang susah dekat luar sana Jadi kalau boleh Uh, kita buat uh, ibadah korban di sini di Malaysia yang mana MyPusaka Pusaka ada menjadi, menyediakan khidmat korban untuk rakyat-rakyat Malaysia di sini. Yang mana yang mana produk itu kita panggil sebagai My Korban uh, ya yeah, boleh uh, cek di website uh, My Pusaka boleh cari My My Korban ya yeah, yang mana lembu-lembu itu akan disembelih di pusat penyembelihan yang telah ditetapkan dan hasil-hasil uh, daripada daging-daging uh, yang telah di uh, apa yang telah dibersihkan itu akan di uh, kita akan packkan dia ya yeah? kita akan packkan dia dalam bentuk retort pack iaitu dalam pack-pack uh, macam dalam aluminium tu ya yeah? yang telah diproses dengan uh, dan dibungkus dengan air garam supaya dia tahan lebih lama dan akan diedarkan kepada fakir-fakir miskin di Malaysia mereka sangat-sangat memerlukan ya yeah, janganlah Uh, hampakan mereka ini ingatlah ya rakyat kita di Malaysia ni ramai orang yang susah ya bukan uh, ke, bukanlah kita tak nak uh, berkongsi rezeki dengan rakyat uh, miskin tempat lain tetapi jangan lupa rakyat kita rakyat Malaysia ni ramai ya terutama di zaman pandemik ini eh Covid-19 ni ramai yang sangat memerlukan kalau tidak tak adalah kita nampak uh, banyak uh, kata apa uh, uh, apa rezeki uh, gerobok rezeki ya yang kita di tempat tempatkan di masjid di surau Uh, ya, yeah. so mereka memerlukan, ya yeah. mereka memerlukan daging-daging uh, korban ini juga, ya yeah, jadinya tolong ya yeah. kalau uh, ada siapa yang ingin melakukan korban uh, boleh uh, hubungi Mai Pusaka kerana di Mai Pusaka kami juga, juga menyediakan hibat korban, ya yeah, hibat korban pada tahun ini uh, dan namakan sebagai Mai Korban, ya yeah. jadi uh, saya merayu ya, merayu. Sesiapa yang mendengar ni, tolonglah share-share dengan kawan-kawan di luar sana. Okey, tahun ini marilah kita buat korban di Malaysia. Jadi ya, Malaysia rakyat kita memerlukannya. Ter sebab terlalu lama yang telah pergi ke luar negara untuk melakukan korban. Jika mereka tahu ada hikmat ya korban yang boleh dilakukan di Malaysia, insya-Allah rakan-rakan uh, anda semua pun mungkin nak lakukan di Malaysia juga ya jadi tolong share dengan rakan-rakan semua okey uh, beritahu mereka mai pusaka ada buat korban ya ada buat korban untuk rakyat Malaysia dan kaedah yang kami lakukan uh, amat bersesuaian ketika uh, zam, uh, ketika pandemik covid-19 ini melanda yang mana daging korban itu boleh disimpan lebih lama supaya boleh diadarkan ada uh, ke oh, kata apa uh, secara menyeluruh tidaklah ter, uh, membazir ya jika Terbiar begitu sahaja Sehingga di sini sahaja Saya bersudahi dengan Wibalaif Taufik wal Hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Ya betul tu Puan Nosia Ya My Korban adalah norma baharu Yang inovatif, bersih, telus dan mudah Ya memang sangat bersih yang mana kita, daging itu diproses secepat yang mungkin. Ya. Yeah? Okay, sekian. Terima kasih.